Sementara ilmu umum ni kadang disebut aqliyah. Pembahasan-pembahasan secara akal ni. Dia seperti ilmu falsafah. Ilmu pasti ni macam matematik. 2 campur 2, 4 gitu. Ya. Ilmu astronomi. Ni berhubung dengan kawakib. Bulan, bintang dan matahari. Ya, hal-hal yang terjadi di langit. Muzik. Nah, dalam Islam pun ada muzik juga. Fatihah, surah-surah yang dibaca ada tarannum. Ya, ada tajwid, ada ikhfa, ada idgham, dengung tak dengung semua ada. Ada saktah, tahan nafas. Dia semua itu merupakan muzik. Ya. Kedoktoran, ilmu doktor, kimia, dan lain-lain baru berkembang pesat bersama dengan ilmu aqliyah di zaman Daulah Abbasiyah. Jadi zaman Bani Umayyah itu je dulu. Tasawuf, ilmu kalam, gitu juga dengan apa yang disebut hadis, fiqh, Quran. Jadi artinya zaman Bani Umayyah, dia berpaksi ya, konten dia tu mainstream dia itu je, Quran, hadis, fiqh, tasawuf. Dia belajar di sekitar tu, dia keluar sikit falsafah ilmu kalam takat tu. Ada pun berhubung matematik, sains, astronomi, whatever itu yang lain-lain ni, ini mula berkembang hebat nanti pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah selepas daripada Bani Umayyah ini. Huraian yang lebih terperinci tentang ilmu umum akan dihuraikan lebih lanjut dalam pembahasan perkembangan ilmu pengetahuan pada masa Daulah Abbasiyah. Ya, jadi nanti kita akan elaborate, ya, hurai lebih panjang lagi berhubung dengan ilmu yang berlaku ni. Ini khusus pada zaman Abbasiyah nanti. Selain perkembangan ilmu pengetahuan dalam bidang ilmu-ilmu agama, pada masa Daulah Umayyah berkembang juga peradaban lainnya, iaitulah seni arkitektur, ya, arkitek, pembinaan, yang membuat bangunan ini. Seni bangunan ataupun arkitektur pada masa Bani Umayyah adalah bangunan-bangunan awam seperti kota-kota dan bangunan agama berupa masjid-masjid. Ya, jadi pembangunan dalam bentuk bangunan lah secara fizikal, infrastruktur itu awalnya fokus dua itulah. Dia pertama kota-kota, yang kedua masjid. Mengapa kota-kota? Sebabnya terjadi banyak peperangan. Ya. Bila berlaku peperangan yang banyak, terjadilah pembukaan kota-kota yang baru. Itu makanya bila menang je, tawan gini, okey, buka satu bandar baru, kota. Dibuatlah pembangunan dalam bentuk kota-kota yang berkenaan. Begitu juga dengan masjid. Ramainya orang yang menganut Islam, maka didirikanlah masjid-masjid di negeri, daerah, wilayah-wilayah yang ditakluk pada masa yang berkenaan. Itu asas awalnya. Di masa Daulah Umayyah, banyak kota-kota baru dibangunkan dan kota-kota lama diperbaharui dengan pembangunan berbagai gedung dengan gaya perpaduan Parsi, Romawi dan juga Arab, tapi dijiwai semangat Islam. Ya, di mana pada masa itu banyak bandar-bandar baru ditubuhkan. Kemudian pembinaan, ya, arkitektur itu gabungan daripada 3 pengaruh budaya ini. Parsi, Rom, Arab. Itu sebab kita tengok umpama di Spanyol, nanti kita akan lihat. Di Spanyol itu ada istana diraja, ya, yang terkenal. Dia di negara Spanyol sana. Bagaimana gabungan 3 pengaruh budaya negara ini dapat dilihat dengan hebatnya. Ya, iaitulah istana Alhambra itu. Itu kita akan tengok. Damaskus,
dulu sebelum Islam merupakan ibu kota kerajaan Romawi di Syam. Sebagai kota lama, diperbaharui Muawiyah dengan mendirikan bangunan-bangunan indah, bernilai seni, dilengkapi jalan-jalan dan taman-taman rekreasi yang menakjubkan, dan dijadikan sebagai ibu kota Daulah Umayyah. Muawiyah juga membangun Istana Hijau di Miyata, dan istana itu pada tahun 704 Masihi dibaik pulih oleh Walid bin Abdul Malik. Jadi mereka melakukan ini, sudah mewujudkan taman-taman rekreasi. Ketika saya membaca sejarah didirikan kota-kota di negara Spanyol khususnya, yakni yang disebutkan tadi, bagaimana kawasan taman-taman di istana-istana raja ini mereka ambil daripada Al-Quran berdasarkan ayat-ayat gambaran-gambaran taman di syurga. Dia ada pohon buah-buahan, ada burung, ada sungai mengalir, pohon-pohon kayu yang hijau-hijau. Ini semua diambil asas-asas ini dan dibentuklah botanikal, taman-taman kecil, taman-taman rekreasi, tempat-tempat rehat para pembesar, tempat raja-raja beristirahat. Ketika saya berada di Iskandariah, saya melihat istana Raja Faruk. Ketika masuk di dalam wilayah istana ini, ada kawasan rekreasi bagi Raja Faruk ini di tepi pantai di Iskandariah. Pergi berpagarlah, dia kompound istana. Luasnya saya tak tahulah, mungkin tak berapa puluh hektar, tak tahu. Tapi dalam tu, dengan pokok kayu, ada tempat duduk istirahat, burung-burung apa semua. Ini semua unsur-unsur daripada gambaran-gambaran keindahan di dalam syurga. Sebab itu apa yang didirikan Alhambra di Spanyol itu, pernah katanya cuba ditandingi oleh Raja Kristian yang menjatuhkan kerajaan Andalus yang telah merentah 800 tahun ketika itu. Bila jatuh, dia buat satu sebelah je dengan Andalus, dengan Alhambra ini. Ada lagi sampai sekarang. Tapi dikatakan bila dia buat tu jadi hamba, walaupun kos dia besar, dia tak boleh nak compete, nak menandingi Alhambra yang didirikan oleh kerajaan Islam ini, Murabitun dan Muwahhidun. Kita akan tengok nanti. Jadinya akhir jadi macam terbiar, orang tak peduli. Dia orang takjub sampai hari ini pun orang pergi dekat Alhambra itu. Sangat cantik, mereka mengambil arkitekturnya berdasarkan Al-Quranul Karim. Salah satu kota baru atau bandar yang dibangun pada masa Bani Umayyah ialah Bandar Qairawan di Afrika Utara oleh Uqbah bin Nafi' ketika dia menjadi gubernur di wilayah ini pada masa Khalifah Muawiyah. Kota Qairawan dibangun dengan gaya arkitektur Islam, dilengkapi dengan bangunan-bangunan indah, masjid, taman rekreasi, pangkalan tentera dan lain-lainnya. Kota ini kemudian berkembang menjadi kota internasional, yakni antarabangsa, kerana di dalamnya bertempat tinggal bangsa-bangsa Arab, Barbar, Parsi, Romawi, Qibti dan lain-lain. Akhirnya satu dunia masyarakat ada situ. Maka jadi maju macam Melaka. Bila Melaka didirikan dengan Islam, satu dunia datang dari Cina, dari India, Parsi, wilayah Arab, Gujarat, Goa, apa semua. Jadi Melaka jadi pelabuhan internasional. Pelabuhan antarabangsa. Pada masa Al-Walid, dibangunkan pula Masjid Agung yang terkenal sampai sekarang dengan nama Masjid Damaskus. Dimashq. Itu dibina oleh Al-Walid bin Abdul Malik atas kreasi arkitektur Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah. Abu Ubaidah Amir Ibn Jarrah radhiyallahu anhu seorang sahabat. Dia yang memberi idea
mendirikan Masjid Damaskus. Sampai hari ini masih ada lagi. Dalam pembangunannya, Khalifah Al-Walid mendatangkan 12,000 orang tukang membuat bangunan daripada Rom. Ukuran masjid ini seluas 300 kali 200 meter dan memiliki 68 tiang, dilengkapi dinding-dinding dan sangat berukiran indah. Dia ada pilar, Roman pillar. Tiang-tiang Romawi ni yang dia pahat, dia potong ni, dia slice kan dengan menggunakan alat, dan itu semua batu marmar padu. Macam Masjid Topkapi, Blue Mosque di Istanbul. Tiang-tiang tu batu marmar yang padu-padu. Ini telah berlaku pada zaman Bani Umayyah. Oleh kerana Romawi dalam sejarah yang panjang, atau kerajaan Byzantium itu, mereka memang dah lama dah membuat bangunan-bangunan ni. Jadi dari segi engineer, dia arkitek-arkitek bangunan di Romawi ni ramai di Rom. Mereka ni dibawa 12,000 orang untuk mendirikan ni apa yang dilakukan sebagai Masjid Damaskus. Sehinggalah sekarang ini masih ada. Di sekeliling masjid ini terdapat 4 buah mercu bekas bangunan peninggalan Yahudi, tetapi hanya diambil 1 bucu sahaja untuk dijadikan menara tempat azan. Menara tersebut terletak di sebelah tenggara masjid. Dalam ruangan Masjid Damaskus dihiasi dengan ukiran-ukiran indah, marmar-marmar yang halus, mozaik, dan pintu-pintunya memakai kaca-kaca berwarna-warni. Kaca dia spektrum. Tu kalau kena cahaya matahari, dia shining dia, warna-warni dia tu keluar, lawa. Cantik sangat. Khalifah Abdul Malik kemudian melakukan perbaikan-perbaikan terhadap masjid-masjid tua yang sudah ada semenjak masa Nabi SAW. Di antaranya beliau menyediakan dana 10,000 dinar emas untuk memperluaskan Masjidil Haram, dan disempurnakan Al-Walid dari segi seni arkiteknya pada pintu, tingkap berukir dan tiang-tiang dibuat dari batu granit yang indah. Masjidil Haram juga mereka perbesarkan, rebuild, tambah mana yang perlu. Sebab itu ada angle-angle tertentu di Masjidil Haram. Hatta Masjid Nabawi pun kalau kita lihat, ada nampak pembinaan-pembinaan zaman-zaman lama. Kalau Masjid Nabawi, Masjid Mekah tu jelas lampu-lampu yang tergantung tu. Iaitu era-era zaman dulu lah tu. Khalifah Al-Walid memperluas Masjid Nabawi dan memperindahnya dengan konstruksi dan arkitektur Syria di bawah pengawasan Umar bin Abdul Aziz ketika itu menjadi gubernur Madinah. Khalifah Umar bin Abdul Aziz cicit kepada Umar ibn Khattab. Bila dia jadi gubernur Madinah, masa itulah dibesarkan Masjid Nabawi di bawah pengawasan dia. Menurut salah satu sumber menyatakan bahawa dinding masjid ini dihiasi mozaik dan batu permata. Tiangnya dari batu marmar, lantainya dari batu fualem, platformnya bertahtakan emas murni, ditambah 4 buah menara. Ini di antara gambaran-gambaran pembangunan fizikal, infrastruktur. Dia buat taman, jalan raya dan bangunan serta bandar-bandar baru zaman pemerintahan Al-Walid bin Abdul Malik.